Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kita pada tutorial yang seterusnya. Okey, seterusnya adalah tutorial ketujuh berkenaan dengan assembly. So, apa yang kita nak buat assembly? Assembly adalah di mana kita nak kita menggabungkan beberapa part kepada satu part assembly. So, part yang kita nak assemble sekarang adalah yang ini. Okey, ada 5 part ni. So, kita akan gabungkan ke 554 ni untuk menjadi satu part yang macam ini. Okey. Okey, tanpa melengahkan masa, so kita buka Solidworks. Okey, so pertama sekali apa yang kita kena buat adalah kita perlu buka new file dan klik assembly. Okey. Lepas tu apa yang kita perlu buat adalah kita masukkan new components. Kita browse kat folder yang kita dah buat. Pastikan dah buat dulu. Klik file yang kita nak buat. Okey. Hati-hati memilih file. Okey, file pertama yang dimasukkan, dia akan automatic menjadi fix. Maknanya lepas dia akan jadi fix lah. Dia akan jadi fix. Kalau maknanya kita tak boleh nak ubah pergerakan ni. Yang kedua, letak je mana-mana. Nanti kemudian kita akan ubah ikut keperluan. Okey, view isometri ya. Alright. So sekarang ni akan fix. Kita tak boleh nak ubah dia. Part yang pertama by default dia akan jadi fix. Kalau yang ni dia tak akan fix. Dia boleh ubah sewenang-wenangnya lah. Klik and hold, klik hold dan tarik lah. Alright. So macam ni kita nak jadikan dia fix. Kita klik kanan. Kita pilih fix. So dia akan jadi fix lah, tak boleh ubah dah. So kita kena undo balik, kita float balik. Float dia akan terapung. Okey, bagus kalau part pertama ni jadi fix sebab kalau part pertama fix, part-part seterusnya dia akan bergabung, akan ikut serta lah fix. Kalau dia dah cukup requirement dia. So sekarang ni apa yang kita perlu buat, kita kena lihat dulu kita punya gambar rajah. Gambar rajah yang kita nak kena buat adalah inilah gambar dia yang kita kena ada panduan panduan untuk ikut lah. Okey, so panduan ni yang kita nak kena ikut adalah yang inilah, gambar rajah yang dilukis ni. So apa yang kita berpandukan gambar ni, apa yang kita kena buat, so kita tengok apa yang cantum lah. So kalau kita tengok kuning ni dekat sini, hijau ni dekat bawah ni, ungu ni dekat sini, dan oranye ni dekat sini. Okey, so kita boleh mula. Okey, apa yang kita perlu buat, kita boleh scroll dan zoom. Kita klik make. Kemudian kita pilih permukaan yang kita nak cantumkan. So yang untuk kes kuning dan biru ni kita pusing, kita select yang permukaan yang ini dan juga permukaan yang ini. So automatik dia akan bercantum dan klik OK. Tapi dia masih tak sepenuhnya. Sekurang-kurangnya biasanya kita perlukan 3 constraint, 3 mates. So untuk case yang ni dia dah mate pada arah ni, tapi dia belum sepenuhnya lagi. So caranya adalah kita make sure kita ambil permukaan atas ni dan juga permukaan atas ni, dia adalah jadikan dia sebagai coincident. Coincident maknanya dia selari lah, satu aras lah. Permukaan tu akan jadi satu aras. Kemudian yang terakhir, yang ketiga, permukaan ini kita samakan dengan permukaan yang ini. Klik dua ni dan dia akan jadi lengkap. Okey. Seterusnya kita boleh buat, kalau lupa tengok balik gambar rajah tu, kita boleh mulakan dengan part warna oranye ni.
ataupun warna hijau ni. Okay, so kita boleh pilih warna hijau lah. Kita ambil permukaan yang ini, kita samakan dengan permukaan yang ini. Okay, so sekarang dah sama. Permukaan yang ini samakan dengan permukaan yang ini. Klik OK. So sekarang ni dia semua pada arah ini sahaja yang dia boleh pergi. So kali yang ketiga kita boleh ada banyak cara kita temukan hujung ini, bucu ni dan juga bucu ni pun boleh. Dia ada banyak cara. Okey. Seterusnya yang ini permukaan yang ini, okey. Permukaan yang ini sama dengan permukaan yang ini. Okey. Lepas tu permukaan yang ni sama dengan permukaan yang tu. Okey. Lepas tu apa yang kita kena gerakkan adalah bucu lah. So banyak bucu yang kita boleh pilih, sama ada yang ni dan yang ni, ataupun yang ni ataupun yang ni dengan yang ni terpulang. Saya ambil yang ni dan juga yang ni. Dan klik OK. So hampir lengkap keseluruhannya. Okay, last sekali adalah yang ini. Dia bentuk dia macam Z. So kita kena ambil yang belakang ni, samakan dengan permukaan yang ni. Tapi dia pandang arah sana. So macam mana kita nak buat? Kita pilih yang ni. Kita pilih align. Kita pilih align. Yang ni boleh terbalik. Baru betul. Kemudian permukaan yang okey, sebabkan dia macam dah serabut sini, kita tarik dia keluar. Baru kita ambil permukaan yang ni dan juga permukaan yang ni. Okey. Dia belum betul-betul ya. Dia ada masalah lagi ni. Okey. So macam yang saya tengok, kita buat tadi, ambil bucu ni dan juga bucu ni. Okey, kemudian okey. Kemudian habis. So kita tengok dia punya assembly sama tak dengan gambar raja sebenar. So ada masalah sikit. Ada masalah grafik sikit. So kita compare. Okey, itulah hasil dia. Sama seperti yang diperlukan. Okey, itu sahaja tutorial assembly kita hari ini. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.